Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri Perlis merupakan sebuah agensi kerajaan negeri yang memacu pembangunan sosioekonomi Negeri Perlis. Bahagian perancangan dan pembangunan perniagaan berfungsi merancang pembangunan guna tanah secara efektif dan mampan, menggalakkan kemajuan pelabur dan pengusaha industri serta menceburi bidang-bidang perniagaan baru bagi menjana ekonomi PKNPS dan Negeri Perlis. Kami dari Bahagian Perancangan dan Pembangunan Perniagaan PKNPS mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf,